Salam sejahtera semua pelajar yang saya kasihi sekalian. Hari ini bersama dengan saya Cikgu Liste dalam subjek Pendidikan Moral tingkatan 5. Baik, hari ini kita akan masuk dalam unit yang pertama di dalam subjek Pendidikan Moral tingkatan 4. Dan hari ini Cikgu akan berkongsi pada hari ini Cikgu akan mengajar secara menggunakan video sahaja. Namun begitu kamu boleh lihat ataupun rujuk pada paparan di sini. Sini ada gambar yang Cikgu sediakan untuk kamu boleh baca, dan juga sekiranya kamu ada download ataupun kamu ada muat turun buku teks digital, mungkin kamu boleh rujuk di sana supaya lebih jelas dan nampak. Oke, sebelum kita masuk kepada unit 1, Cikgu senang sekali untuk membawa kamu sedikit tentang pengenalan dalam kandungan keseluruhan untuk buku teks tingkatan 5 ini. Oke, kita boleh rujuk pada paparan yang saya sediakan di sini. Oke, seperti kandungan di dalam buku teks tingkatan 4, kamu juga terus mulah di bidang 5, bidang 6, dan bidang 7. Yaitu bidang 6 insan bermoral, bidang 5 insan bermoral, bidang 6 jati diri moral, bidang 7 moral dan kenegaraan. Nah, untuk SPM nanti, bidang cakupan yang akan keluar adalah buku teks dalam kandungan buku teks tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Nah, di subjek tingkatan 5 ini kamu tidak lagi belajar tentang individu, keluarga ataupun masyarakat, tetapi kamu akan ke level yang seterusnya lagi, yaitu di peringkat global ataupun di peringkat antara bangsa ataupun di peringkat dunia. Nah, kalau kita tengok pada kandungan ini, unit yang pertama tajuk dia adalah norma masyarakat global membentuk keharmonian sejagat. Unit yang kedua, ukir nama di mata dunia, jati diri berpisah tiada. Dan unit yang ketiga, kerohanian membentuk individu bermoral. Unit yang keempat, penggunaan sumber dan penyebaran maklumat demi kesejahteraan sejagat. Ini ada senarai dalam bidang yang kelima lah. Baik, untuk bidang yang keenam pula, bermula dengan unit 5, yaitu integriti pemacu kecemerlangan organisasi. Unit yang keenam, pembangunan negara bertunjangkan integriti. Unit yang ketujuh, berperi kemanusiaan pemangkin kesejahteraan global. Itu adalah 3 unit dalam bidang yang keenam. Baik, yang seterusnya adalah bidang 7, semua ada 5 unit dalam bidang yang ketujuh, yaitu unit yang ke-8, penglibatan diri peneraju community. Unit yang ke-9, kerjasama masyarakat global. Unit yang ke-10, pengurusan keuangan secara beretika menjamin keharmonian hidup. Unit yang ke-11, Malaysia unggul di mata dunia. Dan unit yang ke-12, Malaysia dalam hubungan antara bangsa. Nah, secara keseluruhan, bila kita tengok keseluruhan di dalam kandungan buku teks tingkatan 5 ini, hampir semuanya melibatkan, bukan lagi hampir, memang semuanya adalah melibatkan global ataupun melibatkan hubungan antara bangsa ataupun hubungan antara negara-negara di dunia ini. Baik, sekarang kita terus lihat pada muka surat yang seterusnya. Kita pergi kepada muka surat 1. Oke, kita boleh lihat pada paparan bidang 5, insan bermoral. Bidang insan bermoral membincangkan ciri insan bermoral dari aspek norma masyarakat global dan mengupas tentang individu yang bersifat
global. Selain itu, aspek kerohanian turut diberikan penekanan dan membentuk individu bermoral. Seterusnya, bidang ini membincangkan penggunaan sumber dan maklumat demi kesejahteraan sejagat. Nah, apa itu global? Apa itu global? Oke, soalan ini kita simpan. Kita akan masuk dulu dalam unit yang pertama untuk mencari jawaban kepada soalan ini, apa itu global, apa itu global. Oke, kita pergi kepada muka surat 2. Muka surat 2, kita boleh rujuk pada paparan gambar yang sudah Cikgu sediakan di sini. Oke, bidang unit 1, tajuk dia adalah norma masyarakat global membentuk keharmonian sejagat. Sekali lagi Cikgu ulang, norma masyarakat global membentuk keharmonian sejagat. Nah, dalam unit ini kita akan belajar, kamu sebagai pelajar akan dapat memberikan apa maksud norma masyarakat global, kamu dapat menjelaskan apa contoh masyarakat, apa contoh norma masyarakat global, kemudian kamu akan belajar, kamu akan dapat menguraikan kepentingan, apa pentingnya amalan norma masyarakat global ini, kemudian kamu dapat meramalkan kesan sekiranya norma masyarakat global ini diabaikan. Dan juga dapat mengekspresikan perasaan apabila mengamalkan norma masyarakat global dan mengamalkan sikap menghormati norma masyarakat global dalam kehidupan harian. Baik, mari kita lihat yang seterusnya. Sejauh manakah Anda bersedia menjadi masyarakat global? Bila Cikgu ajukan soalan ini kepada kamu semua, adakah kamu sudah bersedia menjadi masyarakat global? Adakah kamu sudah bersedia untuk menerima norma masyarakat di negara lain? Contoh di Amerika Serikat, di Brunei, di Singapura, di Korea, di China. Adakah Anda sudah bersedia? Oke, ini soalan pun kita simpan dulu. Kita terus menerokah dulu. Kita terus mempelajari dahulu pelajaran di muka surat seterusnya, baru kita boleh jawab dalam hati soalan tersebut tadi. Oke, dalam unit ini cadangan nilai yang dicadangkan adalah yang pertama nilai hormat, nilai hemat tinggi, nilai rasional, kesederhanaan, dan juga nilai kebebasan. Baik, konsep. Kita pergi kepada konsep. Nah, apa itu masyarakat global? Apa itu masyarakat global? Merujuk individu dalam community dunia yang saling berinteraksi dan berkomunikasi antara satu sama lain. Nah, maksudnya di sini merujuk kepada individu kita yang di dalam community di dunia ini yang kita boleh berinteraksi dan berkomunikasi di antara satu dengan yang lain, tidak kira dimanapun negara masing-masing. Baik, norma masyarakat global boleh ditakrifkan sebagai perlakuan yang ditunjukkan oleh anggota masyarakat dunia berasaskan peraturan sosial yang diterima dan dikongsi bersama. Nah, ini maksud norma masyarakat global lah. Dia perlakuan yang ditunjukkan oleh anggota masyarakat di dunia ini berasaskan kepada peraturan sosial yang diterima dan juga dikongsi bersama. Baik, kita tengok konsep norma masyarakat global yang pertama adalah memahami isu silang budaya masyarakat global. Memahami isu silang budaya masyarakat global. Nah, isu silang budaya ini maksudnya contohnya budaya di negara ini, di negara E, dan budaya di negara B ini ada yang berbeza ataupun bertentangan. Tetapi sejauh mana kita boleh memahami isu ini di peringkat masyarakat global. Seterusnya, memahami, menghormati, dan menerima amalan masyarakat global. Nah, selama ini kita hanya terbiasa kepada norma masyarakat di dalam negara kita saja, tetapi sejauh mana kita boleh memahami, sejauh mana kita boleh menghormati, sejauh mana kita boleh menerima amalan masyarakat di peringkat dunia pula, di negara-negara lain.
Yang seterusnya melestarikan kesejahteraan global. Yang seterusnya, konsep yang seterusnya berkomunikasi mengikut kesesuaian dalam hubungan antara budaya masyarakat global. Konsep yang seterusnya ialah bertindak wajar dalam mengejar pembangunan dan menjaga kelestarian global. Dan yang seterusnya mengamalkan sifat kemanusiaan secara global. Dan yang terakhir menghormati perspektif dalam kepelbagaian isu global. Nah, semua konsep dia ini, norma masyarakat global ini memang lebih kepada isu global ataupun isu antara pelbagai negara yang ada di dunia ini. Sejauh mana kita boleh memahami, sejauh mana kita boleh menerima, menghormati amalan masyarakat di negara-negara lain. Baik, kita lihat seterusnya. Kita lihat pada muka surat yang kelima. Oke. Amalan norma masyarakat setempat biasanya berlaku dalam lingkungan masyarakat tertentu. Biasanya contohnya norma masyarakat di kampung kita, ataupun mungkin di sekolah, di daerah, atau di negeri, ataupun di negara kita, itu adalah norma masyarakat setempat. Nah, amalan norma masyarakat global pula, dia bersifat lebih universal yang diterima namun masih berlandaskan agama, kepercayaan, dan bangsa. Walaupun dia bersifat universal, tetapi dia masih lagi berlandaskan agama, dia masih lagi berlandaskan kepercayaan, dan juga bangsa. Nah, yang berikut ialah beberapa contoh norma masyarakat global. Oke, mari kita tengok, kita lihat apakah contoh-contoh norma masyarakat global yang ada di dunia ini. Yang pertama, dari segi ekonomi. Dalam aspek ekonomi, contohnya adalah pembelian tanpa tunai. Nah, sekarang ini mungkin di negara lain sudah lama mula yang kalau kita pergi ke kedai-kedai ataupun ke mall-mall, mana-mana mall, kita boleh membayar barangan yang kita beli dengan menggunakan kad debit ataupun secara transaksi dalam talian yang tanpa menggunakan pembelian tunai. Jadi itu adalah, kalau mungkin dulu Malaysia belum lagi amalkan budaya norma itu, tapi bila kita sudah boleh menerima dan akhirnya kita juga ikut seperti negara lain. Nah, yang kedua, penerimaan mata wang yang standar. Nah, penerimaan mata wang yang standar. Nah, semua negara dia punya nilai mata wang masing-masing lah. Jadi, sekiranya kita pergi melancong ke negara lain, kita kena ikut nilai mata wang standar yang mereka gunakan di negara tersebut. Dan seterusnya, transaksi dalam talian. Nah, contohnya kalau kita ingin membeli barang daripada negara lain, kita tidak boleh membayar secara tunai karena kita tidak akan bersemuka dengan mereka. Nah, ini kita menggunakan transaksi dalam talian. Ini adalah contoh norma masyarakat global dalam aspek ekonomi. Yang seterusnya, aspek sosio-budaya. Sosio-budaya menyantuni masyarakat global, bangga dan mengutamakan jati diri negara asal. Nah, di mana-mana pun kita pergi, kita berada, kita mesti bangga dan utamakan jati diri negara asal kita. Kemudian menerima, menghormati dan mengurus kepelbagaian adat dan tradisi. Nah, walaupun kita berada di negara lain, tetapi kita coba untuk terima, kita mesti hormat dan kita kena pandai mengurus kepelbagaian adat dan tradisi di negara lain. Bahkan kita seperti contoh yang pertama tadi, kita mesti menyantuni, kita menerima secara baik masyarakat global itu ataupun norma masyarakat di negara tersebut. Yang seterusnya adalah dalam aspek kelestarian alam sekitar. Nah, bukan di negara kita saja, malah di negara lain juga mereka mengamalkan budaya mesra alam. Contohnya di negara Singapura, di antara negara yang bersih. Jadi kita kena ikut seperti cara mereka juga. Di mana-mana pun kita mesti mengamalkan budaya mesra alam.
alam. Kemudian pembangunan yang secara terancang supaya alam sekitar itu tidak musnah dan alam sekitar itu terjaga. Dan seterusnya, pengurusan isu alam sekitar global secara sistematik. Nah, isu alam sekitar ini memang bukan di negara kita saja, bahkan di negara lain pun di peringkat global itu menjadi isu yang sangat besar dan perlu diurus secara sistematik. Oke, yang seterusnya dalam aspek peraturan dan undang-undang. Nah, setiap negara itu mempunyai peraturan dan undang-undang masing-masing. Nah, di sini kita harus menghormati hak asasi manusia, kita harus melindungi hak asasi manusia, dan kita haruslah mematuhi peraturan dan undang-undang antara bangsa. Nah, mungkin peraturan di negara ini tidak ada di Malaysia, tapi bila kita berada di sana kita harus patuh dan kita harus mematuhi peraturan dan undang-undang tersebut. Yang seterusnya dari aspek kesehatan. Perkongsian kepakaran perubatan seluruh dunia. Nah, ini sangat penting lah. Biasanya setiap negara itu mempunyai kepakaran masing-masing. Nah, dan perkongsian kepakaran itu sangat penting supaya setiap negara juga dapat menyelesaikan isu kesehatan untuk penduduk negara masing-masing. Kita harus berkongsi dan juga berkongsi kepakaran supaya sama-sama mencapai kemajuan untuk keamanan dunia ini. Dan yang seterusnya adalah penyelidikan dan pembangunan produk dan obat-obatan. Nah, ini juga salah satu norma masyarakat lah di peringkat global, yang mana buat penyelidikan dan pembangunan kepada produk dan obat-obatan supaya dia lebih berkesan dan dapat menyelesaikan isu kesehatan di seluruh dunia. Dan yang seterusnya adalah kerjasama dalam pengawalan penyakit berjangkit. Nah, ini contohnya paling kita nampak di sini adalah contohnya yang penyakit sekarang yaitu COVID-19. Ini adalah satu penyakit yang berjangkit lah, dan kita nampak sekali di peringkat dunia saling membantu dan bekerja sama dalam menangani penyakit COVID-19 ini yang semakin menular. Dan yang seterusnya dari aspek teknologi, inovasi dan penciptaan alat teknologi baru, jalinan dan jaringan telekomunikasi yang merapatkan jurang digital, dan juga penggunaan barangan dan perkakasan canggih dalam kehidupan. Nah, yang pertama tadi inovasi dan penciptaan alat teknologi baru. Setiap negara punya kepakaran masing-masing, dan apabila sebuah negara berjaya mencipta inovasi ataupun berjaya mencipta sesuatu alat teknologi yang baru, mereka akan secara kerjasama dalam perniagaan untuk ekspor ataupun import barang tersebut ke negara lain. Dan juga dari segi telekomunikasi juga, jaringan telekomunikasi juga berjaya merapatkan jurang digital. Bermaksud kita boleh berhubung dengan negara lain secara maya. Dan dari segi penggunaan barangan dan perkakasan canggih dalam kehidupan juga, semakin maju teknologi, kita juga barangan yang kita gunakan juga semakin canggih, dan perkakasan yang semakin canggih dan boleh menyebabkan kerja kita menjadi lebih mudah. Baik, itu adalah contoh norma masyarakat global. Baik, mari kita lihat muka surat yang seterusnya, yaitu muka surat 6. Apa kepentingan amalan norma masyarakat global ini kepada dunia ataupun kepada penduduk masyarakat di seluruh dunia? Norma masyarakat global amat penting kepada semua pihak bagi membentuk sebuah masyarakat yang menghormati hak manusia dan menghayati nilai universal. Amalan norma masyarakat global dalam kehidupan harian menjadikan sebuah masyarakat lebih sejahtera dan harmoni. Nah, apa antara kepentingan dia? Termasuklah yang pertama, dapat meningkatkan ekonomi
global. Nah, daripada peningkatan ekonomi global ini dapat merangsang pasaran ekonomi global. Pasaran ekonomi akan lebih meningkat. Seterusnya dapat menggalakkan penglibatan masyarakat global dalam aktiviti ekonomi. Nah, aktiviti ekonomi ini sangat penting untuk kemajuan sesebuah negara lah. Kepentingan yang seterusnya adalah membentuk tingkah laku masyarakat global yang berperi kemanusiaan. Baik, di sini maksudnya dapat mengukuhkan persefahaman budaya masyarakat global dan juga bertingkah laku mengikut peraturan dan undang-undang antara bangsa. Baik, kita lihat kepentingan yang seterusnya, yaitu dapat meningkatkan penguasaan teknologi dalam masyarakat global. Oke, maksudnya di sini adalah penyebaran dan perkongsian ilmu terkini lebih pantas dan lebih efisien, dan juga dapat meningkatkan tahap komunikasi antara masyarakat global. Yang seterusnya, kepentingan yang seterusnya adalah memartabatkan hak asasi manusia dan kelestarian alam sekitar global. Maksudnya di sini adalah supaya dapat melahirkan masyarakat yang lebih prihatin dan penyayang sesama manusia dan alam sekitar. Dan seterusnya juga dapat mewujudkan perpaduan masyarakat global. Baik, kita lihat muka surat yang ke-7, yaitu muka surat yang terakhir untuk unit yang pertama ini, yaitu kesan pengabaian norma masyarakat global. Apa akan berlaku sekiranya norma masyarakat global ini diabaikan? Nah, penghayatan dan pengamalan norma masyarakat global akan mewujudkan suasana masyarakat dunia yang aman dan harmoni. Lantaran itu, pengabaian norma masyarakat global sememangnya akan memberikan kesan yang negatif kepada dunia. Nah, apa kesan negatif itu kepada dunia? Sekiranya norma masyarakat global diabaikan, yang pertama akan wujudnya diskriminasi antara masyarakat global. Yang kedua adalah alam sekitar global terancam. Maksudnya alam sekitar ini semakin lama semakin pupus, semakin lama ekosistem akan semakin terjejas. Yang seterusnya adalah pertumbuhan ekonomi global terjejas. Nah, bila pertumbuhan ekonomi global terjejas ini sangat bahaya, karena ekonomi dunia juga akan terjejas, akan turut menurun. Seterusnya adalah interaksi sosial masyarakat global terjejas. Bermaksud interaksi di antara kita akan semakin terjejas sekiranya norma masyarakat global diabaikan. Yang seterusnya adalah keharmonian masyarakat global juga akan tergugat. Akan wujud perselisihan paham antara negara, akan wujud ketidaksepahaman. Nah, itu akan menjejaskan keharmonian masyarakat di peringkat global. Dan yang terakhir, kesan yang terakhir ialah peningkatan jenayah dalam masyarakat global. Nah, ini juga perkara yang sangat ditakuti. Sekarang ini banyak macam-macam jenayah berlaku. Ini akibat daripada norma masyarakat global yang semakin diabaikan. Baik, seterusnya. Untuk kesimpulan pembelajaran kita hari ini, yang terakhir, setiap anggota masyarakat global perlulah mempunyai nilai hormat, hemat tinggi, dan rasional dalam kehidupan. Selain itu, anggota masyarakat global juga patut mengamalkan nilai kesederhanaan dan kebebasan yang tidak menjejaskan keharmonian sejagat. Nah, amalan norma masyarakat global yang dihayati akan melahirkan rasa bangga dan gembira dalam setiap tindakan yang dilakukan. Baik, itu sahaja pembelajaran kita hari ini. Untuk pertama ini mungkin memang level subjek tingkatan 5 ini memang agak sedikit susah karena dia melibatkan di peringkat antara bangsa, peringkat global ataupun di peringkat dunia. Tapi apapun, pastikan kamu kena rajin membaca, kamu kena peka kepada isu-isu di peringkat dunia supaya pengetahuan kamu itu sentiasa up to date, sentiasa update. Baik, itu saja untuk hari ini daripada Cigo.
Dan untuk kelas seterusnya kita akan buat latihan. Kita ada kertas modul, soal modul yang Cikgu sediakan untuk kelas yang seterusnya. Jadi apapun kita jumpa lagi pada kelas yang seterusnya. Sekian dan terima kasih.